KPM. Jangan risau, jangan risau. Kami bukan perompak, bukan. Kami bukan perompak. Daripada luar tadi kita tengok penari kita Mairah ni kan. Ui, seronoknya. Dia apa kipas-kipas ni. Okey, okey, ajar sikit, ajar sikit, ajar sikit. Macam mana ni? Macam mana ni? Okey. Macam tu ke? Ha? Bukan. Ada? Bagi senang sikitlah, bagi senang sikit. Mairah bagi senang sikit, senang sikit. Macam mana? Senang punya. Macam ni saja. Allah. Kita kalau boleh kita nak minta yang betul-betul punyalah eh. Ini cikgu, ini cikgu. Ini bukan cikgu lah. Kan saya cakap tadi ini adalah penari kita Mairah. Mairah, cikgu kita mana ni Mairah? Cuba cek dalam kipas ada tak cikgu kita? Tak ada. Mungkin dia ada jatuh ke? Nak tahu siapa guru kita hari ini? Jom kita tengok profil guru hari ini. Ayah. Mana satu pilihan hati Cikgu Fatin. Ini bukan Cikgu Fatin ni. Sebab kalau Cikgu Fatin dia punya cakap utara dia pekat. Cuba kita try. Ini Cikgu Fatin ke tak? Cuba cakap utara sikit. Assalamualaikum. Cikgu Fatin apa khabar? Ni hao ma, ni hao ma. Oh, ni hao ma betul. Hari ni kita nak belajar tarian apa? Kenapa tak reply balik tadi tu? Tarian apa cikgu? Tarian Cina itu tarian kipas. Oh, tarian kipas. Betul. Cikgu, sejujurnya saya memang tidak tahu mengenai orang kata asal usul tarian kipas ni cikgu. Jadi mungkin cikgu boleh beritahu cikgu dia punya asal usul tarian kipas. Tapi sebelum itu, nak kena ni buat juga ni cikgu. Sebab kita belum apa? Belum sanitasi tangan kita. Macam tak blend in lah cikgu. Alah! Kita belum menang lagi. Jadi kepada murid-murid semua, sentiasa patuhi segala SOP, sentiasa cuci tangan dengan kerap. Sentiasa apa lagi cikgu? Kita kena memakai pelitup muka kita. Kita kena menjaga jarak kita. Dan kita kena memakai sanitasi memarkai tangan. Memarkai. Ya cikgu. Okey, jadi dengan itu saya minta cikgu Fatin untuk kita gunakan gel pemasmi kuman ataupun hand sanitizer terlebih dahulu. Okay. Silakan cikgu. Okey. Oh, ada lagi. Ada lagi cikgu. Okey. Jadi seperti biasa cikgu, kita doakan sepanjang kita punya penggambaran ni semua orang yang terlibat akan terhindar daripada wabak COVID-19. Amin. Insya-Allah. Insya cikgu Fatin. Ya. Atta, silakan ceritakan mengenai sejarah tarian kipas. Okey. Okey, tarian etnik Cina ni ada 56 etnik di Cina tau. 56. So, tarian kipas ni adalah salah satu tarian etnik di Cina. Oh, selain pada tarian kipas apa lagi ada cikgu? Mungkin cikgu boleh kongsikan beberapa? Handkerchief. Ada tarian singa yang popular dekat Malaysia. Baru 4 lagi 52 cikgu. banyak sangat tu. Banyak sangat. Okey, jadi itu salah satunya lah. Betul. Hari ini kita akan belajar tarian kipas adalah tarian salah satu daripada 56 etnik yang berada di Cina. Tarian ini sudah 3,000 tahun daripada pemerintahan dinasti Han lagi. 3,000 tahun, cikgu? Ya, betul. Lama dah sebenarnya tarian ini. Diperkembangkan daripada tarian di Cina dan dikembangkan di Malaysia. Dan tarian kipas ni bila dia akan dipersembahkan? Adakah untuk majlis-majlis tertentu, cikgu? Oh, tidak. Majlis apa ni, tarian kipas akan dipersembahkan di majlis-majlis kalau keramaian. Sebab tarian ni tarian rakyat. So kita boleh persembahkan di mana-mana sahaja. Persembahan yang kita nak buat event besar ke. Tadi pun macam episod lepas kita buat tarian opening pun boleh kita masukkan tarian kipas ni. Dari segi dia punya tata rias dia macam mana pula cikgu? Adakah makeup dia ada certain look ke? Dari segi bajunya pula macam mana cikgu? Baju dia macam tadi yang Mairah tunjukkan itu adalah
adalah salah satu baju atau busana yang ditunjukkan ataupun yang dipakai oleh penari itu sendiri. Ha, betul. Itu salah satunya. Salah satunya. Dia ada banyak. Ada yang memakai consam, ada yang pakai samfu dan banyak lagi pakaian tradisi yang lain. Cantik cikgu. Betul. Dan untuk tahap kesukaran tarian apa kipas ni cikgu? Senang ke? Susah cikgu. Tahap kesukaran untuk tarian kipas, dia ada tahap 1 sehingga ke tahap 10. Okey, kita minta yang basic dulu lah cikgu dulu, kan. Basic dulu, ya. Senang sebab untuk murid-murid kita tahu rumah. Cikgu kan, kalau kita tak dapat kuasai basic, apatah lagi untuk yang ke peringkat-peringkat seterusnya. Betul. Sebab selalunya kan, kalau kita nak kaitkan dengan tarian ke, nyanyian ke, lakonan ke, sebab kita tahu ini semua terkandung dalam seni cikgu kan. Sebab kita tahu seni ni untuk siapa cikgu? Seni hashtag untuk semua. Ya, boleh kita buat dia punya track mak dia ke cikgu? Macam mana? Cikgu dah jumpa dah ke? Okey. Macam mana? Silakan cikgu. Hashtag untuk semua. Hashtag untuk semua. Macam sama yang saya buat cikgu. Lain. Lain sikit cikgu. Okey. Baik, jadi kepada anda semua, kita nak berhenti rehat. Selepas ini, cikgu Fatin akan tunjukkan macam mana tarian kipas ni kan? Betul. Saya pun sebenarnya tak sabar. Selepas ini, dalam mana? Kokurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, semua murid di rumah masih lagi bersama Kokurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Nampak meriah tak? Cikgu, saya tak sabar hari sebab dekat tangan saya kita pun ada kipas. Ya. Dan juga ni penari-penari kita. Kita ada Dedek dan juga Myra. Diorang pun ada kipas juga, cikgu. Ya. Jomlah kita jadi kaki kipas. Jangan jadi kaki kipas. Jangan. Tutup telinga murid-murid di rumah. Ini cikgu, sebab kita tahu hari ini kita nak belajar tarian kipas. Betul. Kalau tarian kipas tak dikipas, tak jadilah tarian kipas. Betul. Betul, cikgu. Betul. Setuju. Okay. Ragam pertama. Ragam pertama. Okey, tutup dulu kipas. Tutup. Tutup kipas. Hei, kipas. Tutup. Okey, tutup dulu kipas. Okey, cikgu nak tunjukkan macam mana cara memegang kipas. Itu kena tahu ni sebenarnya. Alright. Pertama, kalau nak buka kipas, pastikan hujung kipas ni kita tarik. Buka dulu. Okey, kita dah tahu dah macam mana. Kan? Okey, tutup dan ambil yang hujung ini. Okey, cikgu stay, cikgu stay, cikgu stay, cikgu. Okey, ini dia. Macam tu, cikgu. Okey. Kemudian kita buka dia. Dan boleh tutup. Ataupun kita boleh tutup. Ni buka, kita boleh tutup macam tu. Ni. Kita boleh tepuk paha kita. Dia buka macam ni, cikgu? Betul. Lepas tu? Yes. Betul. Ataupun buka ataupun kita tutup saja macam tu. Magic lah, cikgu. Cikgu pakai. So, ni buka dan tutup. Dan tutup. Tutup. Itu cara buka. Kalau nak memegang kipas tarian Cina. Ya, betul. Cikgu, dia punya saiz kipas ni dia memang macam ni ke? Atau sebenarnya ada lagi besar, cikgu? Ada yang jenis yang panjang dia punya. Apa tu kain dia pun ada. Tak ada masalah. Ini yang normal punya lah. Ya, ini normal punya. Yang selalu penari-penari pakai lah. Betul. Senang je kalau nak kita buka and then kita tutup. Okey, ragam pertama kita tutup dulu. Tutup. Mengikut muzik nanti, kita akan ikut muzik. Okey, tutup dulu and then kita buka. Sap. Lepas tu masukkan ke dalam. Ke dalam. Okey. Masukkan ragam pertama. Satu, dua, tiga. Satu. Sini. Dua. Dua. Tiga. Empat. Tam. Tiga kali tam. Betul. Satu, dua, tiga, empat. Tam. Betul. Haiya, banyak senang. Murid-murid di rumah lihat di sini. Okey, kaki cikgu. Cikgu akan jengkitkan kaki dan tolakkan ke tumit ke sebelah sini. Betul. Betul. Lepas tu tukarkan sini. Sebelah sini. Betul. Tukar sini. Betul. Jengkitkan lagi. Sini. Lepas tu ke depan. Tam. Betul. Itu ragam satu, cikgu? Betul, ragam satu. Senang je. Tapi kalau dengan muzik, mungkin dia akan agak suka sikit, cikgu. Okey, kita try dengan muzik tu. Mari. Jom. Hang muzik.
Tutup balik. Tutup balik, tutup balik. Okey. Sembang dengan muzik. Pam pam. Tam tam tam. Ah, itu dia. Oi, laju cikgu semua beat ni. Ya. Yeah. Tap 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 tap. Betul. Oh, dia macam hello. Apa khabar? Dah makan? Oh, dia laju cikgu. Sop. Ya, yeah, laju. Kalau ikut muzik memang laju. Okey, itu baru ragam satu cikgu. Ragam satu. Ya, yeah, betul. Kalau yang ragam dua tu cikgu. Okey, ragam dua kita terus kepada ragam dua. Mm-hmm. Ke okey tadi. Tak boleh, ada masalah. Cikgu. Ragam satu ada masalah tak murid-murid? Ada masalah. Okey. Bagus. Okey. Alright, ragam kedua tadi kita daripada sini, betul? Betul. Kita tam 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 akhir. Sini. Masukkan dia. Okey, pastikan dah tadi kita dah buka. Sorry, cikgu lupa nak tunjuk. Buka, masukkan dia ke dalam. Buka. Ini buka. Ya. Yeah. Masuk dalam dia. Tepikkan. Okey. Alright. Okey. Alright, ragam kedua daripada sini. Pusingkan kipas begini. Sekejap cikgu eh. Saya bab-bab memusing ke apa ni? Okey. Macam ni je. Ha, pusingkan dia. Boleh? Boleh. Dua-dua tangan cuba. Cuba try. Kejap cikgu eh. Cuba cuba. Kita cuba. Dia pusing ke dalam. Pusing ke dalam. Pusing ke dalam. Ya. Cikgu, saya kipas saya rosaklah cikgu. Dia tak nak berpusing-pusing. Kipas ke tangan saya rosak sebenarnya ni. Okey, dia pusing. Ah, pusing betul. Pusing, oh, sorry. Pusing keluar. Pastikan yang bucu dia keluar. Keluar, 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 keluar. Macam tu cikgu? Aku mahu buat macam ni. Oh, dan ini lain. Betul. Betul. Okey. Okey. Kan daripada sini, dia punya pergerakan yang kedua adalah satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Pastikan kalau taran Cina, dia mementingkan line. Line. So pastikan kaki ni betul-betul lurus dan badan akan nampak line. Oh, selari. Betul. Kaki kanan akan ke belakang. Oh, jengkit. Oh. Pastikan badan kita di bahagian okay. Kaki kiri. Macam ni cikgu. Betul. Sini. Okey. Okey, boleh? Boleh cikgu. Okey, daripada sini. Okey. Kita pusingkan satu. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima, enam, tujuh, lapan. Boleh? Okey, macam ni cikgu. Okey. Kita buat ragam satu, ragam dua dengan muzik. Betul. Okey. Okey. Keluar? Tak. Tembak ragam dua. Pusing, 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 pusing. Tam, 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 cuba buat. Boleh aku mai ikut, nampak? Rasa tadi cikgu tak ajar kan? Tak ada saja juga. Rasa cikgu tak ajar lagi. Saya agak terkejut sebab tiba-tiba ada pusingan itu, cikgu. Tapi aku mah boleh buat, nampak sangat. Aku mah dah pandai pick up tarian tu. Lagi-lagi. Cikgu, lagi-lagi. Jarang orang puji saya. Bagus. Itu dia. Okay. Jadi Cikgu Fatih dah tunjuk dah ragam satu, ragam dua. Dan okay. Cikgu Fatih juga ada tease sikit ragam seterusnya. Kau nak tahu macam mana ragam seterusnya? Okay. Nak berhenti rehat dulu selepas ini. Dalam Kokurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Halo, masih lagi menyaksikan Kokurikulum Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Ya, yang mana kita masih lagi menyaksikan Kokurikulum Kesenian. Sekali cukup cikgu ya. Penat sebenarnya. Saya silap untuk episode kali ini, itu je kita belajar. Itu saja ragamnya. Itu yang perfect sebenarnya. Baik. Ini kita nak buat macam mana transisi tu cikgu? Okey, transisi dia. Daripada sini, tadi kan kita habis kat sini, betul? Ya. Kita ambil kat sini. Lepas tu kita pusing besar. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Cikgu, saya mau hilang sekejap. Tangan dia macam mana? Okey, daripada sini. Tadi kan kita dah habis step kita. Okey, stay je tangan kat sini. Okey. Kita pusing besar. Oh, pusing je? Pusing je.
tiga, empat. Sorry, tangan sini dengan satu kat, buka, buka. Macam ni. Buka lagi besar. Buka lagi? Tangan ni, ni. Pastikan kipas dia dekat situ. Haa, pandai. Okey, go. Lepas jadi, tu kita pusing besar. Satu, pusing besar. Dua, tiga. Lepas tu, empat. Pusing kecil. Cross. Ya, macam tu. Oh. Pastikan line betul-betul, tangan betul-betul lurus. Okey. Okey, dah habiskan tadi kan kita pusing setempat. Aha. Ini last push kita, betul? Betul. Okey, daripada sini, letak je kipas ke atas. Lepas tu, pusingkan dia ke kanan. Pusing ke kanan. Pusingkan ke kanan. Gerakkan ke kanan. Aha. Pusingkan kipas. Oh. Depan, depan, belakang. Betul. Maknanya sini, cantik, daripada sini. Aha. Kan dah habiskan kita habis ni. Sini. Sini, sini, sini. Cuba sini, biasakan tangan. Sini, sini, sini. Betul lah. Sini, sini. Biasakan sini, tangan dulu. Sini, sini. Betul. Sini. Betul. Boleh? Daripada sini, kita buat pusing besar, pusing kecil. Lepas tu terus gerakan tadi. Boleh? Boleh, cikgu. Okey, boleh semua? Okey, lepas tu? Kaki kita akan menghadap ke hadapan. Betul. Kemudian kaki kita bergerak ke kanan. Dua kali. Dua kali. Pacak. Pacak. Lepas tu, ke kiri. Okey. Dua kali. Pacak. Pacak. Cuba buat tangan dengan kaki. Oi. Boleh, cikgu. Okey. Okay. Five, six, seven, go. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Dapat? Oh. Boleh tak, Akmal? Boleh, cikgu. Boleh tak, yang lain? Boleh ke? Didik dengan Myra, okey? Boleh. Alright, okay. Kita try. Six, seven, go. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, stay sini. Buat pergerakan yang transisi balik. Ta da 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 di da da di da di dam ta da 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 dam. Lepas tu pusing besar balik. Aha. Okey. Lepas tu pusing setempat. Okey. Lepas tu dah habis ni. Aha. Ulang balik pergerakan yang pertama tadi kita belajar. Ten. Ya, betul. Ten. Lepas tu seterusnya, betul. Okey, dah habis ni, kita akan habis kat sini. Aha. Pusing besar. Pusing setempat. Huh? Akan ada cannon. Ha? Meriam? Oh, bukan. Cannon tu pergerakan yang seorang lakukan. Boleh tak kalau saya masuk yang last je, cikgu? Saya masuk freestyle je. Ya, yang last tu. Oh. Maknanya, aku must stay. Okey, stay macam ni. Lepas tu kan cikgu post dulu. Lepas tu Mahira post dulu. Kemudian lepas tu Didik post, lepas tu baru Akmal post. Dah habis tu semua post sama. Rasa. Boleh? Kita try dengan lagu lah kalau cakap kita tak dengar kan? Ya. Belum pergi kan? Tak. Pusing kipas. Pusing setempat. Terus kipas. Terus. Kiri, kanan. Kiri. Pusing kipas tadi. Pusing besar. Setempat. Set yang pertama. Myra buat apa, Myra? Ten. Tam. Pusing kipas. Pusing besar. Setempat. Cegu. Myra. Ha.
Cikgu, ini pos apa cikgu? Tak tahulah. Yang penting kaki on point. Oh, nice. Itu dia cikgu. Betul. Hah, sebenarnya ianya tak adalah susah macam mana pun. Betul. Yang disangkakan. Sebab kalau kita tengok, ada kalau pegang-pegang prop ni, ramai dia akan macam, "Uih, ini mesti susah." Susah, tapi kan? Tidak sebenarnya. Cikgu Fatin. Ya. Rumusan. Okey. Kalau murid-murid di rumah nak tahu, taran kipas ni sangat-sangat senang sebenarnya. Betul. Boleh je menggunakan kipas yang ibu-ibu yang ada dekat rumah tu kan ada yang dia kipaskan itu pun boleh guna, tak ada masalah untuk praktis taran Cina ini. Yang mana Cikgu Fatih pun dah tunjuk kita kan, dari segi sejarah dia, betul, dari segi tata riasnya, muziknya dan juga ragam dia. Apa lagi jenis-jenis tarian yang Cikgu Fatih akan ajar? Betul. Hari apa Cikgu Fatih? Hari Khamis pada pukul 6.30 petang. Ya, hanya di mana ya Cikgu? Kokurikulum Kesenian Seni Tari di Dek TV KPM. KP